Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak ada apa-apa nak cakap banyak-banyak sebab rakan-rakan lain semua nampaknya dah ambil semua. Saya nak menyatakan kat sini terima kasih kepada pihak Kejora kerana memberi peluang untuk saya join kursus ni. Sebab kursus ni actually saya daripada syarikat di FF Industri Senawarat. Jadi saya membekalkan produk-produk frozen food. Traditional frozen food lah, okay. Like barata, like roti canai, right. Our main product is curry bab, okay. Ada dah banyak juga yang saya tahu tentang company secretary, yeah. Senior Product Management. Tetapi objektif saya datang hari ini untuk saya nak dapatkan maybe new info ataupun new idea ataupun new sharing from daripada syarikat event management training and consultants ini, right. Coach Zul dengan Coach Latif, yeah. Dan nampaknya alhamdulillah apa objektif yang saya nak tu saya dapat, iaitu saya nak tekankan lagi tentang KPI. Walaupun sebelum ni memang kami ada buat KPI, tapi mungkin saya nak buat ada beberapa penambahbaikan daripada ilmu yang saya dapat hari ini. Kalau ikutkan saya macam tak pergi pun tak apa, saya ada company secretary boleh terujuk. Tetapi idea-idea dari berbagai tu kita perlu ambil betul, untuk kita guna pakai di dalam mentadbirkan urusan perniagaan kita. Betul, dan satu lagi tadi yang saya kata macam mana saya nak dapat ilmu tadi tu coach, untuk saya tambah lebarkan lagi brand saya, right. Berada di seluruh pelosok Malaysia. Sekarang ni belum dapat, saya cuma baru dapat di ibu-ibu negeri. Means dekat dalam lagi saya tak boleh. Then you give me the idea yang I nak polish, rasanya I balik I nak kena polish idea tu. Then maybe I nak kena minta juga daripada macam mana sumber idea tu untuk saya merealisasikan. Insya Allah. Okay, itu saja. Terima kasih banyak kepada Kejora, kepada Coach, bagi saya peluang. Jumpa lagi.